TV KPN. Didik TV KPN. Nak goreng-goreng ke nak yang rebus? Nak nasi ke nak mi? Taklah. Boleh ambil pesanan? Selamat datang ke Cafe Didik. Terima kasih. Okay, boleh saya ambil pesanan? Apa yang istimewa kat sini? Oh, kalau tanya apa yang istimewa, dekat kafe ni semua istimewa. Semua istimewa? Semua istimewa. Kita ada kebab istimewa, pulut, bubur. Kita ada jeruk, dadih, cucu, dodol, rojak, nanah. Banyak lagi lah. Bagi saya mi goreng satu. Mi goreng? Haa. Cucur udang satu. Okay, cucur udang satu. Air. Air kita ada jus, kita ada kopi, kita ada teh. Okey, bagi saya air mineral. Air mineral? Itu saja. Itu saja. Okey, baik. Hidangan cik akan sampai dalam masa 10 minit lagi. Terima kasih. Terima kasih. Tapi sedap juga kalau buah. Nak tukar je sebuah? Assalamualaikum. Hai murid-murid. Murid-murid sekarang ni sedang menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Din untuk slot prasekolah, dan mata pelajaran pada hari ini ialah mata pelajaran Bahasa Melayu. Tapi kenapa ada gambar makanan dekat hadapan ni kan? Tak apa, nanti kita tahu sebab kita nak kenalkan dulu ini dia Cikgu Alfian kita. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi. Sihat Bandin? Cikgu sihat alhamdulillah. Cikgu berpakaian seperti seorang chef lah Cikgu. Ya, hari ini Cikgu Alfian akan jadi chef untuk melayan dan juga mengambil pesanan murid-murid kat rumah. Wah, seronoklah murid-murid. Siap boleh buat pesanan. Tapi kita nak kenalkan juga juru bahasa isyarat kita pada hari ini ialah Cikgu Syamila dari SK Pendidikan Khas Dalam Pil Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Selamat datang Cikgu. Cikgu dah makan ke? Dah. Okey, bagus. Cikgu, kenapa ada banyak gambar-gambar makanan? Saya dan juga Cikgu Syamila tiba-tiba dah makan pun rasa lapar, Cikgu. Okey, terima kasih Abang Din. Hari ini kita akan belajar tentang makanan. Tema hari ini kita tentang makanan. Semua sekali tentang makanan. Dan kita akan fokus kepada perkataan KVKVK. Perkataan yang mengandungi suku kata KVKVK. Menarik murid-murid semua. Cikgu, kita ada juga makanan makan-makan ke cikgu? Ada. Selain bergambar. Jangan risau sebab nanti cikgu akan hidangkan sesuatu yang istimewa untuk murid-murid. Jangan ke mana-mana nanti. Okey. Tapi sebelum tu, cikgu nak perkenalkan kandungan pembelajaran kita hari ini, iaitu kita akan belajar tentang suku kata KV tambah KVK. Okay, ada dua suku kata dalam satu perkataan. Okey, kalau lihat K, V, K, V, K. K ini mewakili huruf konsonan dan V mewakili huruf vokal. Jadi, untuk perkataan yang akan kita pelajari pada hari ini, perkataan ini mengandungi dua suku kata, okey, iaitu suku kata K, V dan juga K, V, K. Okey, cikgu bagi contoh. Okey, Abang Din bagi satu huruf. Huruf konsonan. Huruf konsonan, L. L, okey. Huruf vokal, cikgu letak O. Okay, sebab kita punya tema hari ini makanan. Okay. Jadi, cikgu letakkan perkataan L, O, L, O, B, E, K. Bak. Lobak, sejenis sayur-sayuran. Okey, kalau kita lihat konsonan L, kemudian huruf vokal O, kemudian konsonan B, huruf vokal A dan konsonan K. Hasil daripada susunan
perkataan konsonan, vokal, konsonan, vokal dan konsonan membentuk satu perkataan iaitu lobak. Okey, cikgu ambil contoh lain. Okey. Cikgu bagi huruf S lah. Okey, konsonan S, vokal I. Kemudian konsonan P, huruf vokal U. Dan apa yang satu tu? Lagi kita lihat konsonan T. T, siput. Siput. Siput sedap masak apa? Siput saya rasa kalau rebus je pun boleh lah cikgu. Okey, rebus. Paling sedap kita buat masak lemak cili padi. Masak lemak cili padi. So, dua perkataan ni adalah perkataan yang terdiri daripada dua suku kata, iaitu suku kata KV tambah KVK. Okey, jadi kita akan belajar banyak lagi perkataan-perkataan yang terdiri daripada suku kata KV tambah KVK. Okey, oleh sebab cikgu dah sebut tadi siput masak lemak, terasa lapar pula. Apa kata kita berhenti rehat dulu, terus menonton Didik TV KPM. KPM. Terima kasih kepada murid-murid yang terus menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Din, dan kita ada chef cikgu kita, Cikgu Alfian. Dan untuk slot prasekolah mata pelajaran Bahasa Melayu, topik makanan, untuk subtopik kita ialah perkataan KV tambah KVK. Dan sekarang ini kita ala-ala kafe, Cikgu Alfian. Nak tanyalah chef, apa hidangan menu di kafe chef ni? Okey, pertama sekali selamat datang kepada Abang Din. Terima kasih. Kafe yang cikgu baru buka. Baru lagi buka. Pelanggan pertama. Bertuah saya. Jadi cikgu rasa teruja nak kongsikan menu-menu yang terdapat di kafe cikgu hari ini. Apa je cikgu menunya? Okey, kalau Abang Din nak tahu, di sebelah kanan Abang Din ada senarai menu yang terdapat di kafe cikgu. Okay, boleh saya buka? Okey, kalau dah Abang Din dah bersedia, murid-murid dah bersedia, jom kita lihat apakah menu istimewa yang ada di kafe cikgu. Jom okay, cikgu. Okey, silakan buka, kita tengok menu pertama. Menu pertama. Menu pertama kita. Okey. Cikgu bacakan dulu. Okey. Bubur. Okey, Abang Din boleh ikut. Bubur. Betul. Okey, ejaan bubur. Okey, B U B U. B U R bur. Bubur. Oh, B U B U B U R bur. Bubur. Bubur. Okey, kenapa cikgu asingkan warna merah dengan warna hitam pada tulisan bubur? Okey, cikgu nak memudahkan murid-murid untuk membatangkan suku kata sebab perkataan bubur terdiri daripada dua suku kata, iaitu suku kata pertamanya ialah bu dan suku kata keduanya ialah bur. Jadi gabungan suku kata pertama dan suku kata kedua tersebut menjadi perkataan bubur. Okey, bubur. Kau suka bubur tak? Oi, suka. Sedap, ada ikan bilis, macam-macam ada dalam bubur. Macam-macam ada. Ni baru satu. Jom kita lihat menu yang kedua. Okey. Abang Din cuba bacakan. Rojak. Rojak. Okey, kita baca sama-sama. Rojak. Okey, macam mana nak eja perkataan rojak? R O R O J A K jak. Rojak. Ada berapa suku kata kat situ? Dua cikgu. Rojak. Rojak. Betul. Tahniah. Okey, jom kita lihat menu yang ketiga. Okey. Wow. Menu yang ketiga ni menu yang istimewa di kafe cikgu. Haalah cikgu. Warna kuning. Lepas tu ada apa tepi dia tu? Ni apa cikgu? Rendang ke? Rendang. Wah, pulut dan rendang. Pulut dan rendang. Okey, jadi kita lihat nama
resepi ataupun nama menu yang ada di kedai di kafe cikgu. Okey, yang pertama sekali jom kita eja sama-sama. P U P L U T Lut. Pulut. Okey, apa yang suka pulut? Suka sama cikgu. Okey, ada pulut mangga, pulut ayam, apa lagi? Macam-macam. Cendol pulut. Saya makan pulut dengan durian. Pulut durian memang sangat istimewa. Okey, nanti kalau ada musim durian, nanti cikgu bawa pulut menu durian tu masuk ke kafe cikgu. Wah, berbau satu kafe. Cikgu tambah lagi menu. Okey, jom kita lihat menu seterusnya. Okey. Menu seterusnya ni diperbuat daripada adunan tepung. Kita tambah dengan sayur-sayuran, tambah ikan bilis, agak-agak apa tu? Cucur, cikgu. Cucur. Okey, jom kita eja sama-sama, Abang Din. Boleh? Okey, boleh. Okay, satu, dua, mula. Cucur. Cucur. Apa jenis-jenis cucur yang Abang Din tahu? Cucur cempedak. Cucur nangka, cucur pisang, cucur cekodok. Cucur cekodok. Okey, kita ada juga cucur udang, cucur ikan bilis dan macam-macam cucur. Okey, jom kita lihat menu yang seterusnya. Okey. Wah. Yang ini dekat Pulau Pinang banyak ke cikgu? Agak-agak apa rasanya? Masam cikgu, masam-masam manis. Masam manis. Cikgu tengok pun cikgu dah rasa kecur dah. Kecur dah cikgu ni. Okey, ada macam-macam jenis. Makanan ni ada macam-macam jenis. Rasanya masam dan juga manis. Ya. Yeah. Okey, diperbuat daripada buah-buahan. Okey, agak-agak apakah nama menu tersebut? Apa? Ni? Betul-betul. Ada yang eja betul. Ada yang eja betul. Okey, jawapannya ialah jero. Okey, jom kita eja sama-sama. J-E-J-R-U-K-R-O. Jero. Okey, jom kita lihat menu seterusnya. Wah, menu seterusnya ni menu cikgu. Seterusnya. Memang menu kegemaran saya lah cikgu. Wah, apa dia tu? Okey, jom kita lihat. Okey. Apa kandungan dalam menu tersebut? Ada daging, ada ayam, ada sayur, ada bawang, ada sos. Semestinya sejenis makanan yang sangat berkhasiat. Okey, apa dia? Apa? Okey, apa dia, Abang Din? Kebab. Betul. Okey, jom ikut cikgu Eja sama-sama. K I ke B A B bab. Kebab. Andai. Okey, kebab terdiri daripada dua suku kata. Okey, suku kata pertama ialah ke dan suku kata kedua ialah bab. Jadi kita campur ke dan bab jadi kebab. Okey, jom kita lihat menu yang seterusnya. Okey, banyak juga menu dekat kafe cikgu ya. Okey, seterusnya makanan tradisional. Okey, agak-agak apakah makanan itu? Murid-murid mesti biasa buat waktu hari raya. Hari raya. Selalu kita jumpa masa hari raya. Okey, jom kita sebut dan kita baca perkataan itu sama-sama. Okey, dah bersedia? Do, dol. Okey, sekali lagi kita ulang. Do, dol. Okey, jom kita eja sama-sama. D-O-Do, D-O-L, dol. Do, dol. Okey. Ada lagi tak Abang Din? Menu ada kita. Ada satu menu ada lagi cikgu. Ada satu lagi. Okey, jom kita lihat sama-sama menu terakhir di kedai cikgu. Okey. Oh, sejenis buah. Ada mahkota di atasnya. Oh, ada mahkota. Ada mahkota. Baik-baik jangan pegang tajam. Oh, tajam. Okey, murid-murid, buah apa ini? Betul. Ini ialah buah nanas. Okey, jom kita baca dan eja sama-sama. Okey. N A N A N A S nas. Na nas. Abang Din suka nanas? Suka sangat cikgu. Apa menu ataupun jenis masakan yang boleh kita gunakan kita buat daripada nanas?
Sebenarnya kan cikgu, saya pernah minum jus nanas. Ya, yeah, jus nanas antara minuman yang sangat berkhasiat. Kalau cikgu, cikgu suka makan apa kalau nanas? Kalau nanas, cikgu suka dimakan begitu sahaja. Wah, sungguh segar dari ladang. Segar dari ladang. Apa kata cikgu, kita pergi cari nanas dulu. Okey, jadi kalau siapa-siapa yang teringin nak makan nanas, boleh datang ke kafe cikgu. Okey, kita berhenti rehat dulu. Terus saksikan Didik TV KPM. KPM. Ya, ini Didik TV KPM bersama dengan saya Din dan juga Cikgu Alfian di kafe Cikgu Alfian yang baru buka ni dan ada macam-macam menu. Dan cikgu, takkan kafe cikgu ni kita kena buat makanan sendiri cikgu? Nak buat rojak buah ke ni? Ya, itulah istimewanya kafe Cikgu Alfian. Sebab kita akan buat semua makanan segar-segar. Yelah cikgu, ada buah apple, ada buah nanas, buah belimbing pun ada. Belimbing, macam-macam lagi, jambu, ada mangga. Dan kalau kita campurkan semua jenis buah-buahan ni, dia boleh jadi satu menu yang istimewa, iaitu rojak buah. Rojak buah. Dah boleh makan ke cikgu rojak buah ni? Sebenarnya rojak buah ni, kalau kita tak jadikan rojak pun, kita potong-potong, kita boleh makan terus. Tapi sebab kita nak berikan sedikit rasa yang lebih istimewa, dan kita boleh jadikan dia satu makanan baru. Jadi kita nak buat rojak buah. Itu istimewanya macam cikgu cakap tadi di kafe baru cikgu ni. Kita buat sendiri menunya. Seronok. Okey, jadi cikgu nak ajak semua murid di rumah untuk buat rojak buah dengan Cikgu Alfian. Okey, jom cikgu. Saya dah bersedia dah ni. Okey, jadi kita pakai sarung tangan terlebih dahulu untuk menjaga kebersihan lah ya. Betul. Okey. Jadi, di sini cikgu dah potongkan beberapa jenis buah. Okey, antaranya kita ada buah mangga, kemudian buah belimbing, buah nanas, apple hijau, ada apple merah dan juga buah lai. Ini Cikgu Alfian yang dah potong. Kalau murid-murid di rumah nak potong buah, kena minta pertolongan mak ayah, okey? Sebab pisau tu tajam, takut tercedera luka tangan. Kena hati-hati semasa menggunakan objek tajam, terutama sekali pisau. Okey, caranya senang sangat. Yang pertama, selepas kita potong buah, okay, kita masukkan buah-buahan ini ke dalam bekas. Pastikan bekasnya mestilah besar. Okay, sebab kita tak nak buah-buahan kita ni terkeluar. Okey. Kita masukkan buah yang pertama ialah buah mangga. Buah mangga nampak manis sebab manis. Dah warna kuning. Macam-macam warna kan? Okay, kemudian kita masukkan belimbing. Okey. Kemudian cikgu masukkan apple hijau. Okey, kemudian nanas. Sedap cikgu, dah meleleh helio saya. Macam-macam bau dan macam-macam rasa kan. Kita boleh sebab buah nanas dia ada bau yang tersendiri. Buah apple pun dia ada bau yang tersendiri. Okey, buah belimbing. Boleh tak kalau kita campur buah durian jadi rojak buah cikgu? Okey, untuk buat rojak buah, kita kena gunakan buah yang tidak terlalu berair atau hancur. Sebab kalau kita kacau nanti dia akan hancur. Okey. Tak sesuai pula tak kalau sesuai. Buah durian buat tempoyak bolehlah ya murid-murid. Lagipun durian baunya agak kuat. Nanti dia jadi rojak durian. Durian pula. Habis semua bau buah-buahan lain dah hilang. Okey. Okey, cikgu dah selesai masukkan semua jenis buah tadi. Okey. Dan sekarang kita akan gaulkan. Kita gunakan senduk. Okey. Kita gaul dulu tapi jangan gaul kuat-kuat sebab kita takut nanti hancur. Okey. Okey. Jadi sementara tu cikgu nak Bandin tolong gaulkan. Cikgu Alfian akan tuangkan
Kalaulah waktu gaul ni cikgu, kita lapar, boleh ke kita nak ambil satu makan? Boleh. Nanti mak kat sebelah jeling je kan. Okey, yang ni ialah paste rojak buah. Ah, okey okey cikgu. Kalau rajin bolehlah buat, tapi agak sukar. Jadi cara nak mudah, kita beli je yang dah siap. Dalam botol ni buka je tuang. Tuang. Okey. Jom kita tuangkan. Sedapnya buah rojak buah ni. Okey, cukup. Okey, letak secukup rasalah. Kita agak-agak dulu. Kalau macam terlalu sikit, kita boleh tambah lagi. Baik. Okey, kacau kacau. Ha. Kebetulan cikgu memang cari seorang pekerja untuk bantu cikgu di kafe. Cikgu rasa Abang Din boleh bantu cikgu. Boleh. Boleh cikgu. Saya memang mahir masak-masak ni. Ha, tungtang, tungtang. Tapi cikgu risaulah. Kenapa cikgu? Cikgu risau makanan cikgu banyak habis. Sebab sambil masak ni saya boleh makan cikgu lah. Betul. Okey. Dah cikgu. Boleh kita tunjuk kat murid-murid hasil. Okey. Kita nampak dah campuran buah. Kita ada buah apple hijau, apple merah. Kita ada nanas. Kemudian kita ada buah lai. Dan juga apa lagi apa satu lagi tadi? Mangga. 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 Okey. Okay, kita campur. Campur. Dah sebati dah ni cikgu. Okey dah. Sekarang kita nak masukkan sedikit kacang yang telah ditumbuk untuk menambahkan lagi keenakan rojak kita. Nak tambah dia punya kerangupan ni ya. Tumbuk kacang ni pun tak boleh tumbuk sampai halus-halus sangat. Betul. Nanti dia jadi serbuk kacang pula. Serbuk kacang pula. Okey. Jadi kena gaul lagi cikgu. Gaulkan. Saya rasa kena tambah lagi ya cikgu. Nak tambah lagi? Boleh. Okay. Saya nak makan nanti. Saya suka kacang banyak ni. Okey, sebab Benin hari ni tetamu pertama kita. Pelanggan pertama kita, kita ikutlah. Istimewa. Cita rasa Abang Din. Lepas ni cikgu nak buat rojak buah Abang Din. Ikut selera saya. Murid-murid boleh buat aktiviti ni di rumah. Sebabnya bahan-bahan perlukan mudah. Dan cara untuk membuat rojak buah sangat mudah. Tapi yang paling penting tadi, macam Abang Din kata, mesti dapatkan bimbingan dan juga bantuan daripada ibu bapa. Cikgu, boleh tak ulang balik apa bahan-bahan untuk kita buat rojak buah ni, cikgu? Okey, sebenarnya bahan-bahannya sangat mudah. Okey, kalau tak cukup buah-buahan yang macam ni pun tak apa, jangan risau. Okey, boleh gunakan kita boleh tambah dengan timun. Kita boleh letak buah lain seperti cikgu, saya pernah nampak mak saya letak sengkuang, cikgu. Sengkuang, boleh. Sengkuang, timun, selain daripada tu kalau ada jambu batu pun boleh. Sedapnya jambu batu, jambu air. Jambu air, macam-macam jenis buah kita boleh cuba. Okey, tak cukup tak apa. 2-3 pun dah cukup. 2-3 jenis buah pun dah memadai. Kan cikgu, sangat-sangat mudah, tak perlu kita nak menggoreng. Betul. Merebus. Sangat mudah. Okey, jadi cikgu persilakan Abang Din untuk rasa. Inilah saat-saat yang saya nanti-nantikan cikgu. Boleh pilih ke cikgu? Kalau dah kita dah campur, kita ceduk masuk terus. Janganlah pilih-pilih kan? Tak boleh pilih-pilih ya, murid-murid. Ambil apa yang ada. Ambil apa yang ada. Cikgu, sambil-sambil saya nak mencuba ni cikgu. Apa kesimpulan daripada kelas kita pada hari ini, cikgu? Baiklah, sementara Abang Din cuba rojak buah istimewa hari ini, cikgu nak rumuskan kandungan pembelajaran kita untuk kali ini. Tadi kita dah belajar tentang suku kata. Suku kata yang terdiri daripada perkataan yang terdiri daripada dua suku kata, iaitu KV tambah KVK. Okay, antara perkataan yang kita telah pelajari ialah cucur, pulut, dodol, kemudian kita ada rojak dan sebagainya. Okey, jadi cikgu harap hasil pembelajaran pada kali ini murid-murid dapat ingat dan juga amalkan. Dan selain dari itu, kita juga dah belajar tadi cara-cara untuk menghasilkan rojak buah. Macam mana Abang Din, sedap tak? Sedap ni cikgu. Saya rasa satu mangkuk kecil ni tak cukup. Tak cukup. Saya kena makan satu besar. Jadi cikgu bagi Abang Din bawa balik rojak ni. Jadi kalau murid-murid nak cuba, kena maklumkan, bagi tahu dulu ibu bapa supaya kita dapat buat dan kita boleh makan sama-sama dengan keluarga. Ya. Apapun, terima kasih cikgu Alfian sebab ajar kita pasal buah, pasal suku kata pada hari ini.
saya bagi Cikgu Alfian ambil sikit. Dan murid-murid, jangan lupa untuk saksikan prasekolah seterusnya. Dan terima kasih. Bye-bye. Cikgu, sila. Sila. Ada pelanggan lagi. Hai, nama saya Martin Bayu. Nama saya 4 tahun. Hari ini kita buat sate buah. Jom kita tengok bahan-bahannya. Lukan liti dengan cetak. Kita mulakan. Inilah saya potong tadi. Jom kita cucuk buah yang kita potong tadi.